Video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membuka akaun YouTube, dengan memastikan bahawa anda telah pun mempunyai akaun Gmail. Dan akaun Gmail anda belum mempunyai akaun YouTube lagi. Baik, di sini kita pilih akaun Gmail yang kita nak buat YouTube. Di sini ada dua, satu personal dan yang bawah ni school celebrity ialah club punya Gmail. Yang atas ni personal. Jadi saya nak buat untuk yang personal punya lah, saya punya akaun YouTube sendiri. Dah ada Gmail, so kita klik YouTube kat sini, ikon YouTube. So dia akan pergi ke page YouTube terus. So kita akan switch kepada akaun yang kita pilih untuk buat Gmail. So kat sini dapat lihat ada dua, satu akaun personal ZALINA, Cikgu ZALINA, dan satu lagi akaun school celebrity iaitu akaun club. Jadi kita tekan dulu akaun Cikgu ZALINA. Switch akaun, pilih akaun Cikgu ZALINA untuk yang kita nak buat YouTube. Klikkan ikon ni semula. Lihat di sini ada create a channel sebab kita belum ada channel lagi. Di sini akaun school celebrity ni nampak dia dah ada tulis berapa subscriber. So ini menunjukkan jika kita lihat kat sini dia dah ada channel. So dia akan tulis kat situ your channel. Jom kita tengok apa yang ada dekat dalam school celebrity punya channel YouTube. Ini dia dah ada 241 subscriber dan ini video-video yang telah diuploadkan. Macam ni lah rupa jika kita dah ada channel. So sekarang kita nak buka balik channel tadi yang belum ada YouTube channel. Klikkan. Kita akan tengok create a channel. So kita nak create a channel pada hari ni, kita nak create a channel, nak buka akaun YouTube yang baru. Klik. Akan keluar ini, kita klik get started. Ada dua pilihan. Nak pilih yang untuk individu, own your use your name, ataupun kita nak gunakan satu nama yang khas untuk contohnya untuk kelab sekolah atau sebagainya. Katalah kita select yang ni, use a custom name, kita nak pilih satu nama kan. So type lah dekat sini apa nama yang khas. Contohnya kalau nak buat untuk sekolah ke apa, type nama khas untuk kelab sekolah kita. Contohnya kelab fotografi. Tuliskan kat sini dan klik create. Tapi hari ni saya nak cuba untuk buat saya punya sendiri akaun individu. Jadi saya akan select yang ini, use your name. So kita pilih yang ini. Jadi dah pun jadi YouTube channel saya dengan nama ni diikut dengan nama kita punya alamat Gmail. Tadi nama alamat Gmail saya Cikgu ZALINA Pasir 2002 kan. So dia ikut nama dekat kita punya Gmail. So kita tak boleh nak custom lah. Kalau tadi yang kita pilih tadi, kita boleh custom. Jadi kita follow je apa yang diminta dekat dalam ni. Ni kalau nak tukar profile picture boleh. Seterusnya kita type description, video ni berkenaan dengan apa. So saya nak type sikit lah. Seterusnya dah siap tulis description, kita teruskan dengan apa yang diminta dekat dalam bahagian ni lah, isi mana yang boleh. Contohnya kalau ada akaun Facebook, kita type akaun
nama Facebook kita. Boleh cari dekat link Facebook. Okay, and then Twitter saya tak ada. Saya ada Instagram kita ada, so kita type. Dah siap, kita tekan save and continue. Okay, dah siap channel YouTube kita. Okay, selamat mencuba. Okay, dalam video seterusnya nanti saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk kita hias kita punya page channel YouTube. Okay, supaya dia jadi lebih cantik dan menarik dan senang untuk dikenal pasti oleh viewers. Okay, tonton ya, jangan lupa.